요후! 차다! 헬로. 헬로. 유 lama lagi ke? Kejap. I tengah banyak kerja ni. I dekat sejam dah kat bawah ni. Lagi 5 minit. Okay? Okay. Siapa yang betul? Oh, sekarang ni Arman Bidara telah mengatakan bahkan. Okey, Arman Bidara. Arman Bidara, pakcik minta boleh DM. Tak payah DM lah. Kalau boleh, messenger pakcik dekat Facebook. Facebook pakcik. R-O-S-E-L-I-E. Okey, Harman Bidara, awak betul. Terima kasih. Tapi pakcik tak adalah bagi hadiah yang besar-besar. Biasa-biasa je. Okey ya, sebagai tanda penghargaan pakcik. Okey semua, bye-bye.